بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اما بعد مسلمين المسلمات para جماعه Para pencinta ilmu sekalian, para pencinta Al-Quran dan Sunnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada malam ini malam 18 hari bulan Oktober 2024 bersamaan dengan 15 Rabiul Thani 1446 kita teruskan bicara kita dalam sebuah buku yang bernama rukun iman. Kitab kita ni nama dia rukun iman. Di mana kitab yang kecil ini, rukun iman yang kecil ya. Kata orang mampu uh, milik, berani baca sebab ringkas jadinya, alhamdulillah. Eh uh, tuan-tuan yang ikut pengajian pun rasanya tak ada yang tak faham lah. insya-Allah taala. Sambung kita masih lagi dalam rukun iman yang kedua. Rukun iman yang kedua. Cuba tengok di muka surat. <coughs> muka surat 42. Di muka surat 42. Rukun iman yang kedua. Beriman kepada malaikat. Beriman kepada malaikat. Mana beriman dengan adanya malaikat. Kita kita beriman dengan adanya malaikat. Jadi malaikat ada maka kita kena beriman dengan adanya malaikat. Kita kata Alhamdulillah. Itu di antara kewajipan. Kerana dia termasuk dalam rukun. Tak percaya pada malaikat ni kufur. Jangan gurau-gurau. Dan kita telah belajar dalam siri yang lepas. Apa dia makna malaikat. Kedudukan beriman pada malaikat. Dia termasuk dalam rukun iman. Dan kita juga telah beriman pada malaikat secara umum. Mengakui kewujudan mereka itu secara umum meletakkan tarah kedudukan mereka pada tempat yang telah Allah tentukan kepada mereka. Jadi kita kata malaikat makhluk Allah Taala yang dicipta daripada nur. Kemudian kita beriman secara terperinci iaitu asal kejadian malaikat datang dari nur. Bilangan mereka ramai wala wama ya'lamu junud rabbika illahu Allah Taala saja yang tahu berapa bilangan malaikat yang kita tahu beberapa nama malaikat besar sebagai ketua malaikat itu mungkin kita boleh faham, kita tahu. Sebahagian daripadanya kita dah belajar waktu belajar kelas para dulu kan. Kita dah belajar dulu. Jadi kita, kita kata itu ada. Kemudian nama-nama malaikat yang disebut ada. Di antara nama yang masyur, Jibril, Mikail, Israfil dan ada lagi lah nama-nama lain yang masyur. Sambungan kita pada kali ini para, para pelajar para pencinta ilmu sekalian muka surat 49 muka surat 49 di bawah tajuk sifat-sifat malaikat. Kita kena belajar sifatul Malaikah. malaikat. ni apa ke sifat dia? Apakah perkara yang kita kena belajar dari dari adanya malaikat. Jadi kita kena belajar wujudnya malaikat ni apakah sifat mereka yang kita kena tahu. Kalau tidak kita tak tahu dia. Dan apakah sifat malaikat yang kita kena tahu? Jadi para jemaah sekalian, apakah sifat malaikat? Jawabnya malaikat ini ada beberapa sifat. Tengok kitab. Malaikat ialah suatu makhluk. Malaikat ialah makhluk yang memang wujud. Ha, dia ada. Yang kata tak ada, malaikat tu ada, wujud. Maknanya dia tu ada makhluk yang ada. Ada sungguh. Tidak kata dalam khayalan. Kita duduk memikir khayal. Macam kita duduk khayal hantu tu huduh. Malaikat tu comel. Kan? Dalam dalam mengikut kaedah kita. Dalam kita mengikut khayalan. ...malaikat Melaikat tu huduh. maaf. malaikat cantik. Hantu huduh. Tapi kita tak pernah jumpa juga dengan malaikat. Kita kata kita tak pernah jumpa juga dengan malaikat. Itu yang yang jadi masalah kepada kita kalau kita tidak letak di bawah keimanan percaya malaikat eh malaikat ialah makhluk yang memang wujud mempunyai jisim yang hakiki maknanya dia ada sungguh ha serta bersifat dengan sifat-sifat kejadian bentuk luaran dan sifat akhlak yang baik ha. ini di antara perkara yang kita kena tahulah sifat akhlak yang baik apa dia sifat akhlak yang baik itu ha, para pelajar sekalian yang pertama besar kejadian serta tubuh badan mereka besar ha mereka ni besar dalam sebuah hadis yang kita dah baca nanti insyaallah kita akan tengok beberapa hadis yang menyebut tentang sifat-sifat uh, dan tugas-tugas malaikat nanti insya-Allah. Sekarang ni kita nak senarai aja dulu kan. Para jemaah sekalian kita senaraikan dulu nanti baru kita masuk dalam bab uh, dalil. Malaikat ni kita kata besar. Besar mana? Sabar. Ha, sabar dulu. Ini pentingnya kitab kita ni mudah, simple. Sebab apa simple? Sebab kita apa ni kita sebut dia, kemudian kita bawa dalil. Ha, itu dia panggil perkara yang cukup menarik lah untuk kita para jemaah sekalian. Malaikat ialah suatu makhluk yang memang wujud, mempunyai jisim yang hakiki, serta bersifat dengan sifat-sifat kejadian, bentuk luaran dan sifat akhlak yang baik. Antaranya, yang yang pertama, besar. Makhluk malaikat ni besar tubuh badan mereka. Allah Subhanahu Wa Taala telah mencipta malaikat dengan bentuk yang besar dan kuat sesuai dengan tugas mereka yang mulia sama ada di langit atau di bumi. bukan bukan bukannya main-main nak tolak awan tu. Bawa sana bawa sini. Kalau kecil-kecil macam, macam manusia ni tolak berdi pun tak tak larat dah. Tolak berdi pun tak larat, apalagi kalau nak tolak awan. Kita kata itu di antara kepincangan yang ada pada kita, kita sekadar sekadar yang kita ada kemampuan je lah. Kita apa yang kita boleh tolak, tolak je lah kan. Tapi malaikat dia tolak awan dengan berapa tan isi padu air dalam awan yang boleh dia boleh tolak ke sana ke sini. Itu satu. Malaikat malakul jibah, malaikat penjaga bukit. Dia boleh angkat je bukit ni, letak sana, letak sini. Ikut dengan perintah Allah Azza wa Jalla. Itu nak cerita gagahnya malaikat. Jadi sama ada yang ada di langit, atau yang ada di bumi, malaikat mempunyai kedudukan yang tinggi, kedudukan yang begitu mantap sebab apa? Sebab dia Allah Taala ciptakan tubuhnya kuat dan besar. Kita percaya. Kita tak tengok tak apa, nabi tengok. Sallallahu alaihi dan nabi akan cerita kepada kita nanti dalam dalil kita akan senaraikan besar mana malaikat insya-Allah. Yang kedua, di antara sifat mereka yang kedua mempunyai sayap. Ha, malaikat mempunyai sayap. Uli ajni hatin. Dia ada sayap. Berapa sayap malaikat? Ha, dia tak sama. Macam kawal terbang sayap dia dua ya kan? Ujung belakang tu yang kecil. Itu bukan sayap orang panggil itu ekor. Tapi malaikat ni berapa sayap ada? Allah SWT menciptakan bagi mereka sayap. Ada yang mempunyai dua. Dua sayap. Ha, ada malaikat dua sayap. Macam macam kapal terbang tu. flight tiga, ha, ada hak tiga, empat atau lebih. Sebagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah melihat rupa Jibril yang sebenar dua kali, mempunyai enam ratus keping sayap. Masya Allah, enam ratus sayap. Setelah set, nak kita nak kata selai ke sekeping sayap pun tak ada, besar sangat ni. ni. Ha. Kalau kata kalau bulu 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 tu kita kata selai. 600 ayat yang memenuhi ufuk. Besar tu tengok dia duduk di langit tu gelap langit. Ha. 600 ayat. Itu malaikat Jibril alaihi salam. Firman Allah Taala A'udzu billahi minasy rajim. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء segala puji tertentu bagi Allah yang menciptakan langit dan bumi yang menjadikan malaikat utusan-utusan yang bersayap ada dua, tiga dan empat. Ha, tengok Allah sendiri yang yang nyatakan berapa bilangan sayap malaikat? Berapa bilangan sayap malaikat? Ada yang dua, ada yang tiga, waruba ada yang empat. Ha. Yazidu fil khalqi ma yasha. Allah Taala tambah lagi dalam penciptaan dia apa yang dia nak. Jadi Allah Taala tu Maha berkuasa. Dia nak berapa sayap malaikat dia dia boleh buat je. Ya? Kan? Kita jangan duk rasa Allah Taala lemah nak buat. No. Jadi Tuhan boleh buat apa yang dia nak. Apa yang Allah Taala kehendaki maka terjadilah dia. Apa yang Allah Taala nak maka jadi semuanya jadi. Itu dia panggil kuasa Allah Azza wa Jalla mengatasi segala perkara. Kuasa Allah taala mengatasi segala segala perkara itulah yang kita harap yang kita nak para pelajar, para pencipta, para pencinta ilmu sekalian. Jadi tuan-tuan dan puan-puan jangan rasa eh besar sangat tu, tak. Tak usah nak rasa apa-apalah. Kalau kalau kita letak di bawah kuasa Allah, maka kita yakin dan percaya kuasa Allah taala mengatasi segala perkara yang ada di mana-mana saja itu Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Berkuasa. Kita kata alhamdulillah. Jadi para jemaah sekalian, bila sebut tentang kuasa Allah Azza wa Jalla maka kita mengatakan apa saja yang Allah Taala ceritakan kepada kita, kita yakin dan kita percaya. Apa saja yang Allah Taala cerita, kita kena yakin, kita kena percaya. Baik. Itu tentang saya tentang saiz insyaallah nanti nanti kalau tak ada dalam kitab ni saya akan sebut beberapa hadis yang nabi sebut tentang hamalatul arsy pemikul arasy yang ketiga sifat malaikat yang ketiga tidak berhajat kepada makanan dan minuman masyaallah Allah, Allah taala ciptakan malaikat dia tak berhajat kepada makan dan minum tak berhajat kepada apa makan dan minum jadi bila tak wajak pada makan dengan minum, tak usah duduk mikir kita dia makan apa. Ha. Tak usah duduk tanya boleh makan menu apa. Dia makan nasi ke makan dedak ke makan roti macam Arab. Kita kata Allah Allah yang betul boleh tak makan. Ha, selesai masalah. Ha, jangan duduk kaji benda yang kita tak tahu. Kan? Hmm. Juga tidak berkahwin. Ha, jadi tak ada masalah. Dia tidak masalah sebab dia tidak berkahwin. Dan tidak mempunyai keturunan. Tidak kata Jibril ada apa-apa orang anak? Macam kita kan berkenalan bertaruh sama-sama kita tak. Awak ada apa-apa orang nak. Berapa menantu dah. Cucu berapa. Melekat Jibril dia tak ada anak. Dia tak ada bini. Jadi tak ada masalah kita tak sedut mikir melekat. Kita mikir kita ya. Yang keempat. Melekat suatu makhluk yang syerdik. Serta mempunyai pemikiran yang pintar. Malaikat makhluk yang cerdik serta mempunyai pemikiran yang pintar. Nah, dia cerdik, pintar. Mana malaikat ni tak ada Bodoh. Nah, Allah Taala suruh hantar kat ni, oh, ni tapi ada juga orang kata malaikat bodoh. Siapa dia kata? Geng-geng bodoh Syiah tu. Dia kata sebenarnya kau oh, ni hok oh, pelampau Syiah lah, pelampau Syiah ni dia kata sebenarnya malaikat ni nak pergi cari Sayyidina Ali, nak bagi wahyu pada dia untuk jadi nabi. Tapi dia bertukar jumpa Ali jumpa Nabi jumpa Muhammad kita kata sallallahu alaihi wasallam sebab itulah Muhammad rampas fa Ali. Ha nak kata apa? Jadi dia ingat malaikat tu macam dia juga. Bodoh dak? Dud main sujud atas batu gitu. Ha jadi kita kata ini malaikat ni cerdik bukan bodoh macam orang-orang yang tak cerdik. Uh, mereka berbicara dengan Allah. Allah Taala berkata-kata kepada malaikat, beri arahan, beri apa saja perintah Allah Ta'ala kepada malaikat. Mereka juga berkat bercakap dengan Allah. Mereka juga bercakap dengan Adam dan Nabi-Nabi yang lain. Jadi malaikat khususnya Jibril AS, kerja dia membawa wahyu. Malaikat Jibril AS, kerja dia menurunkan wahyu. Jadi dia ambil daripada Allah Ta'ala, dia bawa kepada para Nabi AS. Jadi kita kata Alhamdulillah. Yang kelima, ha, ni, boleh bertukar rupa daripada kejadian mereka yang asal. Dia boleh tukar rupa. Maknanya asal mereka saja gini dia boleh tukar jadi orang. Allah Subhanahu wa taala telah menguniakan kepada mereka kebolehan untuk bertukar rupa menjadi lelaki di kalangan manusia. Kebiasaannya kalau datang lelaki rupa macam Dihyatul Kalbi ada zaman Nabi SAW ni ada seorang sahabat nama dia Dahyatul Kalbi. Kalau Dahyah mari masuk rumah Nabi tu, melekat. jadi melekat dia akan rupa Dahyah. Dia tak rupa orang lain-lain sebab supaya orang tak keliru tengok Dahyah mari. Jadi sahabat-sahabat yang rapat, dia tengok Dahyah, Dahyah, Dahyatul Kalbi masuk tu, dia tahulah itu melekat. Bukan orang tu. Dia boleh berupa. Dan macam-macam lagi. Boleh bu, boleh rupa macam-macam. Ini sekaligus menolak dakwaan penyembah berhala yang menyangka bahawa malaikat ialah anak perempuan Tuhan. Dia kata malaikat tu anak perempuan Tuhan. Kita tidak dapat mengetahui bagaimana cara mereka bertukar rupa. Beg, macam dia panggil apa ni. Ni sekarang ni hak tukar robot tu. Transformer apa benda boleh tukar. Ha, jangan duduk main. Tetapi mereka memang berupaya untuk bertukar berupa menjadi manusia sehingga tidak dapat dibezakan dengan manusia sebenar. itulah yang masyhur kan dalam hadis hadis malaikat datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang yang berpakaian putih. Dalam hadis Syadiyudubaya di putih. Syadiyudusawad as syar hitam dia punya rambut. Oh, tak ada mai ubah-ubah macam kita ni tak ada dah. Melekat mari comel-comel dah. -comel ha, kata. Jadi dia ha, mari. Rupa. Ini ini panggil sehingga sahabat tak nampak. Orang kata lah. Orang kata ni cerita nakal je ni. Tak. Cerita lawak dia panggil. Macam uh, kalau orang nak tahu dia ni ni orang ke hantu, kita kena tengok sini. Kalau tak ada luar ni, ya, tu dia kata hantu. Lepas tu kita nak tengok kena menungging kepala ke bawah. Ikut je celah kangkang. -kang. Itu cerita nakal, cerita lawak orang kampung. Ha, pada tu je, kalau dia kalau tengok orang pelik dia tunggi kepala tengok ikut bawah kangkang dia tengok ah tak ada ni. Ha, tak ada bila tak ada ni dia kata apa? Dia kata satu hantu. Ha, jadi malaikat ni tak usah duduk tak usah duduk apa dia menungginglah tak usah duduk tengoklah. Allah Taala bagi dia rupa manusia manusia sehingga tidak boleh dikesan oleh orang dia ni manusia ke malaikat. Kita kata masya-Allah tabarakallah. Yang keenam kematian malaikat Malaikat ni mati ke tak? Ha, ini soalan dia. Malaikat ni akan mati ke tidak? Ha? Malaikat ni akan mati ke tidak? Jawabnya mati. Mana dalil? Mana dalil malaikat mati? Tengok dalam kitab kita kata. Malaikat ni akan mati. Ha. Mereka semua akan mati pada hari kiamat. Termasuk malakul maut. Malakul maut ni malaikat yang mencabut nyawa orang. Dia pun akan dicabut nyawa nanti. Siapa cabut nyawa dia? Kuasa Allah Ta'ala. Kumpai akunya. Kemudian mereka akan dibangkitkan semula untuk melaksanakan tugas yang telah diberikan oleh Allah kepada mereka. Ada tugas malaikat bawa manusia ni ke syurga. Ada tugas malaikat bawa ke neraka wal-iazubillah. Ada tugas malaikat. Macam-macam tugas yang diperuntukkan oleh Allah kepada mereka. Yang ketujuh sifat malaikat sifat ibadat malaikat. Macam mana cara malaikat ibadat? Adakah dia kena azan? Dia kena solat macam kita lima kali sehari ke macam mana? Ha. Mereka melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan berbagai-bagai jenis ibadat. Ada malaikat ada solat dia, dia. Ada malaikat berdoa. Ada malaikat bertasbih memuji Allah. Ada malaikat rukuk sujud khauf, keadaan takut kepada Allah Taala. Khasyah, khasyah ni lebih takut daripada khauf. Khasyah ni rasa takut gerung. Dan ada mahabbah, ada cinta dan lain-lain lagi. Itu sifat malaikat tu dia beribadat kepada Allah Taala. La ya'sunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka langsung tidak derhaka kepada Allah Taala dan mereka akan melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla itu sifat malaikat. Dan dalam kitab kita ni rengkah-rengkah je lah. Ada berapa sifat? Dan ada tujuh sifat malaikat. Kemudian kita berpindah mencari sifat-sifat ibadat mereka. Nah, sifat-sifat ibadat malaikat itu apa dia sifat ibadat? Yang pertama, berkekalan dan berterusan dalam ibadat dengan tidak pernah rasa jemung. Ha, kalau melekat ni Allah Ta'ala suruh bertasbih, tasbih jadi. Ya dia tengok kerja lain dah. Kerja dia tasbih. Yusabihuna bihamdi rabbihim. Ha, tak jemu-jemu. La yasamun. Tak pernah jemu dia punya tugas. Yang kedua, semua mereka ikhlas kepada Allah Ta'ala. Dia dalam bak ibadat ni ada dua kategori. Uh, dua kategori. Orang yang betul-betul beriman ikhlas. Orang yang pura-pura beriman dia munafik dia panggil. Tidak ikhlas buat pura-pura. Tapi malaikat ni tak ada nifak, tidak ada munafik. Malaikat tidak ada nifak. Semuanya telus. Semuanya miku arahan Allah Azza wa Jalla. Semuanya ikhlas dalam ibadat mereka kepada Allah Azza wa Jalla. Nah, menarik dia. Rengkah ya kita tak boleh nak bahas panjang Yang ketiga, sentiasa melakukan ketaatan dan tidak pernah melakukan maksiat kerana mereka terpelihara daripada melakukan dosa dan maksiat. Ah di malaikat ni dia tak ada maksiat. Ah jadi la ya'sunallaha ma'amarhum. Dalam Quran kata la ya'sunallaha ma'amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat ni tak pernah derhaka kepada Allah Taala dan mereka melakukan tugas yang diperintahkan oleh Allah. itu kerja malaikat tak pernah dikena. tak pernah buat benda yang yang tidak baik. Ha. Yang keempat, yang keempat, sentiasa bersifat tawaduk, sentiasa bersifat tawaduk merendah diri, walaupun banyak beribadat, tapi dia tawaduk. Yang kita bimbangnya kita ni, kita ni, kita ni. Ha? kita ni hodok mengaji kuat-kuat ni, kadang-kadangnya mari juga rasa tak, oi aku ni alim dah. Aku ni kuat ibadat. Aku ni aku ni nah, ada mari, tapi malaikat no. Tawaduk sentiasa dia. Dia tak cakap benda yang pelik-pelik. Tak ada benda yang karut-maru. Kerja dia semata-mata kerana Allah Azza wa Jalla. Itulah malaikat. Kita kata Alhamdulillah. Firmanullah Ta'ala. Yusabbihuna al-layla wa an-nahara la yafturun Yusabbihuna al-layla wa an-nahara la yafturun Mereka beribadat malam dan siang dan tidak pernah berhenti-henti Tak pernah jemung Tak pernah lemah Tak pernah puas kata orang Surah Al-Anbiya ayat 20 Surah Al-Anbiya ayat 20 ini dia panggil Uh, bertasbih sentiasa malam dengan siang. Kita pun kena belajarlah ilmu malaikat ni tasbih sentiasa. Walaupun tidak sebanyak malaikat tapi sekurang-kurangnya kita sentiasa bertasbih kepada Allah Azza wa Jalla dalam semua keadaan nak makan, nak tidur, bangun tidur apa sajalah uh, ada peluang-peluang itu subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kata semua subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar jadi itu sifat ibadat malaikat jadi kenapa kita tak boleh belajar dengan malaikat kita pun nak juga jadi orang baik kan kita pun nak juga jadi orang orang baik sebab bila kita jadi orang baik sentiasa beribadat maka kita disayangi oleh Allah azza wajalla bila kita disayangi oleh Allah malaikat juga akan menyayangi kita Ingat tuan-tuan, bila kita disayangi oleh Allah, izah ahabba Allahu abdan dalam hadis Nabi sallallahu beritahu, izah ahabba Allah abdan, apabila Allah Taala sayang pada mana-mana hamba dia, nada Jibril. Allah panggil Jibril, ya Jibril, inni uhibbu fulan fa ahibba. Aku sayang pada hamba aku tu fulan, Musayangi. sayangi. Malaikat pun bagi tahu kepada penduduk langit, eh hey, pula, eh hey, semua Allah Ta'ala sayang kepada pulang. Fahibu. Pu Mu sayang kepada dia. Ha, tengok. Jadi kenapa kita tak nak buat amalan-amalan. Yang kita disayangi oleh Allah Azza wa Jalla. Dan disayangi oleh malaikat. Kemudian disayangi oleh penduduk bumi. Ha, Alhamdulillah. Kita buatlah terbaik setakat mana yang kita mampu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. InsyaAllah. Setakat kita mampu kita buat. Yang tak mampu kita istighfar. Minta maaf. Minta ampun dengan Allah Azza wa Jalla. Macam mana kita nak buat perkara yang kita tak mampu? Nah, Yang kita tak mampu macam mana nak buat? Nah, tak boleh nak buatlah. Kita buat yang kita mampu sudah lah. Alhamdulillah. Isu yang kelima. Dalam beriman pada malaikat ni. Iaitulah tugas-tugas malaikat. Ha, apa dia? Wazaiful malaikat. Wazaiful malaikat. Tugas malaikat ni apa? dalam kitab kita senarai ada 13 perkara. Tiga 13 perkara ni tugas malaikat. Insya-Allah kita cuba ambil satu persatu secara ringkas. Yang pertama hamalatul asri arsy mempemikul aras. Malaikat dia pikul aras. Ha, bersama nama malaikat pemikul aras ni, eh tuan-tuan besar. Eh uh, tengok dalil kat bawah tu. Muka surat 53 ada dalil. Antara dalil-dalil yang menunjukkan tugas mereka, yang pertama perman Allah Ta'ala, الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا Malaikat yang memikul aras. Ha, tengok. Salah satu daripada tugas malaikat. Hamalatul arsi. Pemikul aras. Dan malaikat yang berada di sekelilingnya. Bertasbih memuji Tuhan mereka. Dan beriman kepadanya. Serta mereka memohon ampun bagi orang-orang yang beriman. Ha, jadi kita tahulah tugas malaikat yang pertama tadi. Yahmilunal arsh. Memikul aras dia boleh pikul arah bersama-sama arah tu. Allahu akbar. tapi Allah Taala beri kuasa kepada dia, luk, dia angkat laratlah dia dia pikul. Ha kalau kita memikir otak kita tak ada nak mikir. dah. Yang kedua, tugas malaikat menurunkan wahyu kepada rasul-rasul. Menurunkan wahyu kepada rasul-rasul alaihi wasallatu itu khidma malaikat. ayat yang pemiku arah tadi surah Ghafir ayat 7. Adapun dalil pemiku arah ni apa dia? Tengok muka surah 53 tu ada dalil. Dalil surah Al-Baqarah ayat 97. Man qul man kana adu wal fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sesiapa memusuhi Jibril. Allah Ta'ala namakan dalam tugas pembawa wahyu ni siapa? Malaikat yang bernama Jibril AS. Maka sesungguhnya Jibril itu menurunkan Al-Quran ke dalam hatimu dengan izin Allah. Jadi kerja Jibril ni bukan apa ni bukan untuk nabi saja. Ayat surah Al-Baqarah ayat tujuh ni kerja dia ni bukan untuk nabi saja. Dia semua nabi-nabi Rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam yang kita akan sebut nanti dalam siri yang berikutnya bila kita masuk kepada beriman pada rasul nanti kita tengok berapa bilangan rasul 313 ada riwayat kata 315. khilaf tentang penetapan rasul itu dan dalam bilangan nabi setakat yang ada riwayat setakat yang kenapa kita kata setakat yang ada riwayatnya 124000 orang nabi jadi semua yang terima wahyu dari Allah Ta'ala turun melalui siapa? Melalui Jibril AS. Karena itulah apabila wafatnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam para sahabat menangis. Mereka mengatakan, In qata'atil wahyu, putu dalam wahyu. Malaikat Jibril tak mari dalam sini. Itu itu dia panggil tugas malaikat Jibril alaihissalam. Yang ketiga menjaga syurga dan neraka. Allahu akbar. Jadi menjaga syurga dengan neraka ni ada belaka dia. Hmm. Allahu akbar. Menjaga syurga dengan neraka apa lagi? Ini di antara contoh-contoh yang adalah ada setengah tu dia tak bawa contoh, dia tak bawa dalil sebab dalil umum sudah ada. Uh, yang keempat menjaga awan hujan dan tumbuh-tumbuhan. Jadi kalau kita tengok awan tu bunyi, bunyi tak? Bunyi guruh tu, kau bunyi, kan? Degom bunyi. Itu cemeti malaikat dia halau awan. Ya, jangan main. Ha, itu suara malaikat. Allahu akbar. Eh, hey, besar malaikat ni nak tolong awan bagi main. Nah, ha. ha. Jadi dia jaga awan agak hujan dan tumbuh-tumbuhan kita pula duduk percaya ke ahli naubah mana jaga-jaga jaga hutan. Malaikat tu jaga kat situ. Orang yang insya-Allah orang yang betul-betul beriman kepada Allah Taala, Allah Taala jaga kita, para malaikat akan jaga kita, malaikat hafazah jaga. Tak perlu pergi minta berlindung dengan jin dengan jemalang dengan penunggu-penunggu sana dah. Pergi minta tolong dengan jin lah dengan orang-orang tu. Jangan dok ajar gapo benda pelik masyarakat. Dia orang dia orang yang mudah percaya mudah percaya ke benda-benda mistik ni mudah percaya masyarakat Melayu ni. Melayu Arab pun sama ke. Bab-bab hantu jin ni percaya belaka. Baik, kan anak cerita satu-satu panjang ni. Ada kan cerita uh, seorang uh, apa ni laki-laki ni dia duduk tengok awan nak hujan. Tengok awan nak hujan. Tiba-tiba dia dengar suara suara dalam awan bercakap. Isti zara'an fulan. Ha, membawa air ni pergi siram di, di kebun fulan. Ingat dah cerita kita. Rasa kita, uh, siri lepas kita ada sebut. Jadi malaikat ni tolak awan ke sana. Ha, itu dia panggil kerja dia jaga. Yang kelima, malaikat bukit, buk, menjaga bukit bukau dan gunung ganang. Dia panggil malakul jibal. Malakul jibal. Malaikat yang jaga bukit tuan-tuan ha, dan puan-puan, ingat ke tidak? Apakah peristiwa melekat jaga bukit? Ha, dia boleh jawab ni dia bijak. Ha, kena bagi hadiah. Ha. ha, apa siapa dia tahu? Eh, uh, melekat jaga bukit. Peristiwa dia tahu tak? Ha, peristiwa di Taif. Alhamdulillah, barakallahu fiik. Waktu Nabi ke Taif, balik daripada Taif, ingat kan? Setelah Nabi dipukul dan dihalau oleh penduduk Taif, Saqif. Ta Nabi dalam perjalanan nak balik ke Mekah dia sampai di Qarnus Sa'alib. Sampai di Qarnus Sa'alib tiba-tiba bunyi suara langit kau. Ash, masya-Allah Nabi tengok rupanya malaikat Jibril turun wa ma malaikul jibal, malaikat ketua eksekutif yang jaga bukit. Alhamdulillah ketua eksekutif yang jaga bukit. Ha, nak kata apa. Jadi di sinilah. Dia minta izin nak campur bukit atas taif. Jadi panjanglah cerita. Itu itu kita cerita, cerita lain kali. Ini ini kita nak cerita uh, tugasan malaikat. Wazaiful malaikat. Yang keenam meniup serunai sangka kata. Ha, Siapa ke nama malaikat peniup serunai? Nama dia Israfil. Israfil. Uh, kata di dalam hadis bagaimana kita ni duduk rilek-rilek, tenang-tenang fa inna sahibul sahib fa inna sahibal qarni pemegang serunai sekarang ni sudah pegang serunai untuk meniup tunggu arhan Allah taala saja maknanya dekat dah nak kiamat tu ha israfil dah pegang serunai dia dah ha, tapi kita kita duduk alik di situ ya, ha, kalau malaikat mau mari duduk depan kita pun kita tak tak perasan Allahu akbar yang ketujuh menulis anak amalan anak Adam, amalan manusia dia panggil apa? Raqibun ati apa ni? Kiraman Katibin. Kiraman Katibin duduk tulis apa yang kita buat. Duduk tulis apa yang kita buat. Karena itulah kata di ahli motivasi, manusia kita, suratan amalan yang kita nak baca depan Allah di akhirat esok, kita lah penulisnya. Haa suratan amalan yang kita nak baca di akhirat esok depan Allah, kita lah penulisnya sekarang. Kita buat malaikat tak catat, malaikat tulis, malaikat tulis. Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi atid. Tidak berkata bercakap mana-mana percakapan, tidak keluar mana-mana ucapan kecuali ada raqib, ada atid yang mencatat. Tulislah yang baik-baik tuan-tuan. Mudah-mudahan kita selamat di dunia aman di akhirat insya-Allah kita akan terima suratan amalan tangan kanan. Ha umuqruhu biar. kita gembira dan kita baca yang baik-baik dalam suratan kita yang melayakkan kita ke syurga. Amin ya rabbal alamin. Yang ke-8 kerja malaikat menjaga anak Adam. Ha, kerja mala <coughs> malaikat menjaga anak Adam Apabila seorang itu telah ditakdir oleh Allah akan ditimpa bencana, mereka akan meninggalkannya kemudian bala pun menimpa orang itu. Tulis ni, pelajar yang ada kitab tulis nama dia malaikat hafazah. Malaikat hafazah yahfazunahu min amrillah. Mereka menjaga kita dengan perintah Allah Azza wa Jalla. Malaikat jaga. Ha. Mana awak tahu malaikat jaga? Tuan-tuan dan puan-puan, para pencinta ilmu sekalian, ingat mulai. Kita ni waktu kita tidur, siapa jaga kita? Waktu kita tidur, siapa jaga kita? Sebelah kita ada cicak. Sebelah kita ada semut. Ada lipas. Dan macam-macam lagi yang ada kan? Macam-macam lagi ada. Kalau tidak dijaga malaikat, kita sedar tidur sombak. Lalu telinga cicok masuk. Lalu hidung lipah masuk. Mulut tidur tengah ngawak. Penuh dengan semu. Tak kata apa. Nah Pagi-pagi ambulans mari ambil sedut sana sedut sini. Tapi tak ada bunyi. Jaranglah. Nak jumpa orang ni tengah tidur dimasuki oleh lipah dalam tengkok dia. Dalam mulut dia ada. Jarang. Cuma apa disebut di sini. Kalau nak berlaku takdir sesuatu maka malaikat biarkan. Sebab itu dengan perintah Allah Azza wajalla dia tahu orang ni akan kena bala. Lepas je lah Sebab itulah masyarakat kita ni kalau dia tengok kanak-kanak jatuh ke, tak sakit, dia kata malaikat sambut tu. Memang malaikat jaga pun. Yang kesembilan sentiasa bersama manusia dan mendoakan untuknya ke arah kebaikan. pagi-pagi malaikat mari. Allahumma atimun fiqan khalaqa Ya Allah mana-mana hamba-Mu yang beri nafkah gantikanlah dia. Wa yu'ti mumsikan talafa dan mana-mana yang bakhil biarnya rusaklah dia punya harta. Itu doa malaikat. Ini malaikat mendoakan kita. Bila kita pergi ke masjid contohnya kita duduk di masjid menunggu solat habis maghrib tunggu isya malaikat mendoakan Allahumma fi lahu ya Allah ampunlah dosa dia ya Allah angkatlah derajat dia jadi malaikat ni doakan kepada kita. Dan kalaulah kita kalau kita berdoa kepada kepada siapa? Kepada sahabat-sahabat kita yang lain, malaikat akan datang untuk mengaminkan doa kita. Doalah kepada sahabat-sahabat kita. Bila dapat maklumat sahabat kita sakit, kita doakan sembuh. Malaikat aminkan untuk kita juga sembuh. Bila kita tengok sahabat kita kurang baik, kita doakan. Malaikat kata amin, Allah Ta'ala baikkan keadaanmu. Eh, kenapa kita tak nak perbanyakkan doa pada sahabat-sahabat? Bizahiril hadir gaib, tanpa dia beritahu. Ini mengarut zaman-zaman internet ni, dia tulis. Jam lima petang saya akan pergi doa dekat Kaabah. Saya dah tulis pesanan di sini. Mengapa benda ni? Dia main apa ni doa pun main main apa ni live juga ni apa cerita awak sekarang ini di antara benda ajaib yang berlaku dalam dunia sekarang. Yang ke-10 menjaga benih an-nutfah dalam rahim, dia jaga supaya tak gugur. Kemudian meniup roh manusia, menulis rezekinya, amalannya, baik atau celaka hidupnya. Ajalnya semua ditulis oleh malaikat dalam masa 40 hari. Allahu Akbar. Yang ke-11 mengambil nyawa manusia mengambil nyawa manusia ketika sampai ajalnya. Dia terbang Malakul Maut nama dia. Dalam nasyik kata Israel. Ha, tapi Israel itu ada dalam kitab. Cuma riwayat yang suhai yang menamakan Israel. Sebagaimana nama Israfil tadi tak tidak ada riwayat semikian. Tapi kalau orang sebut Israel, Israel je lah. Cuma kita hak mengaji ni kita tak sebut. Kita kata Malakul Maut. Sebab Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Malakul Maut. Nama. Yang kedua belah menyoal manusia dalam kubur. Bila orang itu mati, malaikat mari soal. Dan mengenakan balasan ke atas mereka. Sama ada nikmat atau azab. Allah makhtim lana bihusnil khatimah. Waja'al kuburana wa kubur aba'ina wa ummahatina. Raudata miryadil jannah. Ya Allah jadikan kubur kami. Kubur dua ibu bapa kami. Daripada taman syurga. Bila kita duduk di taman syurga. Soalan malaikat pun simple lah insyaAllah. Kalau tidak berak kita kena. Yang ketiga belah menyampaikan salam yang diucapkan oleh setiap umat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila kita baca doa ni, malaikat online hantarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam salam daripada kita. Online. Ha. Oleh demikian, seorang muslim tidak perlu bermusafir Jauh-jauh ke makam Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan salam. Memadai dengan membaca selawat dan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana sahaja mereka berada. Kerana malaikat akan membawa serta menyampaikannya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tadi tak ada masalah. Kita boleh je pergi musafir ke Madinah. Nah, bila sampai di Madinah kita pergi solat di Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pergi ke makam Rasulullah, kita bagi salam dari dekat. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habib Allah. Assalamualaikum ya Shafwatullah. Ayuh Ashadu Ashhadu annaka qad ballaghtar risalata wa addaital amanata wa nasahatal ummah wa jahadta tapillahi haqqa jihadih. Boleh ya kita bagi salam dari dekat? Dah kita duduk dekat mana, kita salam. Jadi kita yang jauh-jauh ni kena kirim salam ke tidak? Nah, jadi ada sengah ulama kata tak salah kalau orang nak pergi mana, kita kirim salam. Cuma menyusahkan kawan tu lah. Adalah kawan tu nak baca sendiri pun tak lepas. Baca kirim salam orang pula polihalau halau pula. Jadi kalau kita bagi salam dalam solat kita kita ke salam Allahumma salli wa sallim. Assalamu Al alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus automatik salam kita sampai kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perbanyakkanlah solat supaya kita banyak bagi salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Para malaikat mempunyai kerja-kerja tugas yang amat banyak. Apa yang disebut di atas hanyalah yang masyhur. Banyak lagi kerja dia kita sebut 13 perkara ni min asyhariha. Di antara yang masyhur di kalangan min fil malaikah di antara tugasan mereka. Ya, tadi antara dalil-dalil yang menunjukkan tugas mereka Tadi kita dah baca dalil pemiku aras sudah baca. Tugas Jibril membawa wahyu juga sudah kita baca. Dan ayat yang ketiga ni tengok ni tugas malaikat maut. Ha. Uh, Walau tara idzil mujrimu eh, maaf maaf, maaf. Walau tara idzil zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum dan sungguh ngeri sekiranya engkau melihat ketika orang-orang zalim itu dalam penderitaan sakatul maut ketika hendak putus nyawa malaikat nyawa dia sentap dia punya nyawa Allahu akbar malaikat maut sedang malaikat-malaikat pula menghulurkan tangan mereka memukul dan menyeksa orang-orang itu sebab roh dia tak mau keluar dia tarik sentap Sambil berkata dengan menengking dan mengejek keluarlah nyawa kamu dari tubuh kamu sendiri. Dalam hadis uh, mengatakan uh, ruh ruh orang yang baik uh, ayat ini suratul an'am ayat 93 Bila kita orang beriman Allah makhtimlah nabi husnul khatimah ya rab. Wa sakaratil maut permudahkan urusan kematian kami ya rabbi mati dengan husnul khatimah. Bila kita, bila orang kita ni insyaallah kita nak orang baik bila kita nak mati malaikat mari sebut ya ayu ya ayatuha nafsul mutmainnah ya ayuhan nafsut tayyibah Ukhruji. ila ridwanillahi wa maghfiratihi hei pemilik jiwa yang baik roh yang baik keluar kamu kepada keampunan Allah ketika itu apa ni nyawa kita mengalir keluar perlahan keluar lagi Allahu akbar tetapi sebaliknya bila orang tu orang jahat naudzubillah bila malaikat suruh keluar, dia lari masuk dalam. Ketika itu disentap oleh malaikat. Nabi sebut dalam hadis sebagaimana besi yang bercangkuk ditarik daripada guni yang basah. Bayangkan, guni yang basah. Kita tarik pencakuk yang begitu dasar. Bagaimana malaikat sentap? Cuma mungkin eh, setengah orang tanya, tak ada bunyi mengaduh pun. Tak bunyi pun orang nak mati. Aduh, sakit. Waktu sakit, waktu dia kena injek, dia boleh mengaduh. Tapi waktu nak mati kenapa tak mengaduh? Allah Ta'ala rahsiakan umat ini. Tidak diketahui. Sehingga kan kesakitan itu tak ada suara yang boleh dikeluarkan. Allah Ta'ala. Bila kita sebut tentang ini, para jemaah sekalian. Takut cerita kepada Allah. Kita bimbang apa akan jadi di akhir hayat kita. Allah. Banyaklah doa. Allah makhtimulah Nabi Husnul Khatimah. Sentiasalah berzikir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar. Mudah-mudahan waktu kita nak mati. Waktu itulah perkataan inilah yang keluar di mulut kita, di lidah kita. Ya Rabbal Alamin, Ya Muji Al sailin Baik, cerita malaikat ini panjang lagi tapi masa kita. yang keenam. Uh, yang keenam, uh, ke hak-hak malaikat ke atas manusia. Uh, tadi, tiga belah perkara tadi malaikat jaga kita kan? Yang ni hak, hak malaikat ke atas kita. Apa yang kita nak buat para jemaah sekalian. Yang pertama beriman dengan mereka. Wajib kita beriman adanya malaikat. Ha, itu hak. Yang kedua mengasihi serta memuliakan mereka. Serta menyebut kelebihan mereka. Sebab orang kapi dia beci. Oh. Apa ni. Bila sebut nama Jibra'il. Dia kata Jibra'il itu aduan. Musuh kami itu. Kita orang beriman. No. Kita kata Jibra'il ke. Semua malaikat itu adalah mereka yang kita hormati. Yang ketiga haram mencerca dan mengurangkan ketinggian darjah mereka. Atau mempersendakan mereka. Mereka, mereka, apa mereka. No, la. Tak ada main-main. Yang keempat, hindarkan daripada melakukan perkara yang dibenci oleh malaikat. Kerana mereka akan rasa kurang senang sebagaimana ada anak Adam merasainya. Sebab itulah, Nabi SAW nasihat kepada para sahabat, jangan makan makanan yang berbau bila pergi ke masjid. Macam kita makan daun bawang ke, bawang mentah ke. Bila kita pergi masjid, bau. Nabi kata apa? Innal malaikat tata'azza mimma yata'azza min hubanu adam. Malaikat juga sakit hidung dia. Sebagaimana anak Adam sakit hidung bila bau benda-benda yang busuk. Jadi kalau kita nak pergi masjid, kita gosok gigi, siwak. Jangan makan lagi benda-benda yang boleh berbau nah kalau musim durian ni tangguh hold dulu makan durian selepas solat kalau nak makan petai ke nak makan apa makanan-makanan yang busuk-busuk tu tangguh dulu lepas pergi masjid baru balik makan nanti kita nak pergi masjid pula kita siwak insyaallah tak bau jadi malaikat juga kurang senang sama juga orang pergi masjid tak mandi dengan bau peluh dia malaikat ada di masjid dia jadi kurang senang kurang selesa dia dengan dengan apa dengan uh, apa ni tadilah yang kita sebut bau-bau yang busuk. Sebab itulah tuan-tuan, yang masih lagi sakok berhentilah. Kalau nak kawan dengan malaikat, stop rokok. Taubatan nasuha, taubatlah dengan taubat nasuha. Mana-mana orang yang mencintai sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tak akan buat benda yang pelik. Yang ana bimbang yang kawan-kawan kita ni kuat semangat. Bila bincang bab pengajian sunnah ni semangat dia. Tapi rokok tak tinggal kita kata ini talbisu iblis. Belitan iblis masih lagi menjeruk mulut sebahagian daripada kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita. Cinta kepada ilmu, cinta kepada Quran, cinta kepada sunnah, cinta kepada rokok. La yajtami'an. Sebagaimana kata di para ulama, hubbul kitab wa hubbu alhanil ghina fi fi qalbi 'abdin laysa yajtami'an. Cinta kepada Quran dengan cinta kepada lagu-lagu muzik-muzik tidak berkumpul. Saya kata juga cinta kepada Allah. Dengan mulut inilah kita beribadat. Kita berzikir. Kita sebut nama Allah. Dengan mulut ini juga kita masuk sebatan. Dengan isap rokok. Candu syaitan kita kata tidak bertemu di situ. Malaikat benci kepada benda-benda yang tidak baik. Walayyazubillah. Jadi karena uh, kerana itu kita jangan buat benda-benda yang tidak baik. Di antaranya mereka tak masuk dari rumah yang ada patung-patung. Jadi kalau siapa mana-mana rumah tuan-tuan yang ada patung tu hapuskanlah. Buanglah. gambar-gambar yang tidak baik tu sembunyikanlah. Letak galeri satu tempat. Biarlah tempat-tempat yang kita duduk zikir, duduk ibadat, yang kita nak nak bila nak sakit esok kita duduk situ, biarlah mal mesra malaikat. Ha, kena ada bilik mesra malaikat dalam rumah kita. InsyaAllah mudah-mudahan Allah, mudah Allah Taala kurniakan kepada kita husnul khatimah, biiznillah ya azza wajalla. Baiklah sebagai penutup. Sebagai penutup uh, natijah kesan daripada beriman dengan malaikat ada tujuh kesan. Yang pertama, merealisasikan maksud iman. Kerana tidak sah iman itu melainkan dengan beriman dengan malaikat. Bila kita kata beriman mereka, mana salah satu daripada rukun iman, mantap. Alhamdulillah. Yang kedua, mengetahui keagungan pencipta mereka yang maha tinggi dan mengetahui kekuatan serta kerajaannya. Kerana kehebatan makhluk ciptaannya menunjukkan keagungan pencipta. Bila apa ni, malaikat itu hebat, eh? maka ma pencipta lagi hebat. Ha. Yang ke tiga, bertambah keimanan dalam hati seorang Muslim dengan mengetahui sifat-sifat malaikat. Keadaan mereka dan tugasan mereka. Tadi saya sebut tentang besarnya malaikat kan Nabi sebut dalam hadis uh, besar tak besar malaikat ni pemikul arah ni. Hmm. Dia kata ha. Huh, uh, dalam hadis Nabi sebut sallallahu alaihi wasallam uzinali tulis hadis ni. Uzuna an uhaddisa an malakin min hamalatil arsh. Allah Taala izin pada aku untuk aku dedahkan rahsia satu malaikat je pemikul aras ma baina shuhmati uzunihi ila atiqihi ni atik ni bau dengan cuping telinga ni masirat sab'u mi'ati am perjalanan 700 tahun ha nah, tuan-tuan bayangkan 700 tahun Allahu Akbar. ni dengan sanak yang baik keluarga oleh Abu Daud dan lain-lain. Ha, di antara cuping telinga dengan bahu. Ni. Masirat sab'umi'ati 'am, 700 tahun. Oh, besar dia punya tu. Allahu Akbar. Hmm. Bertambah keimanan dengan kita menuju sifat-sifat malaikat, keadaan serta tugas-tugas mereka, yang keempat, mendapat keamanan dan ketenangan bagi seorang Muslim apabila Allah menguatkan mereka dengan bantuan malaikat. Oh, banyak cerita bantuan malaikat ni. Kan? Uh, apa ni dalam peperangan Badar contohnya. Uh, Allah Taala kata, aku telah hantar mari bantuan daripada malaikat. Nah, kalau kita pergi ke Uhud, uh, ke Badar ada satu tempat nama dia Jabal Malaikat. Kata malaikat duduk kumpul di situ. Ah. Yang kelima, kasihkan para malaikat kerana mereka telah menjalankan ibadat dengan sempurna serta mereka sentiasa beristighfar bagi orang-orang mukmin. Allah jazahumullahu khairah. Yang keenam, membenci semua perbuatan jahat dan maksiat. Perbuatan-perbuatan yang dibenci oleh para malaikat. Biasanya Allah Ta'ala sebut. Perbuatan ini dilaknat oleh Allah Ta'ala para malaikat dan manusia seluruhnya. Malaikat laknat juga dia. Benda-benda mungkar dan maksiat jangan main-main. Yang ketujuh bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana sentiasa mengambil berat terhadap hamba-hambanya dengan mengutuskan malaikat yang sentiasa menjaga keselamatan dipanggil malaikat hafazah yang menjaga keselamatan kita menulis semua amalan yang dilakukan dan lainnya bagi kebaikan manusia. Kalau malaikat tak tulis esok nak dakwa macam mana? Bila dia dakwa di akhirat esok dia kata tak ada, tak ada rekod. Ni rekod kau ada, jangan main-main. Jadi malaikat ni telus tamaklah kita kesan tujuh kesan beriman kepada malaikat tamaklah insyaallah dalam siri yang akan datang kita akan bincang tentang rukun iman yang ketiga beriman dengan kitab saya yakin dan percaya mesti tuan-tuan dan puan-puan masih lagi semangat untuk mendengar cerita malaikat tapi sudah tamat sudah habis dah dia punya bab sebab itulah anak kata buku kita ni ringkas cukuplah orang panggil untuk fardu ain kita kenal malaikat secara secara basicnya secara asasnya. Kalau nak tengok yang panjang-panjang kita kena baca dalam kitab yang panjang lah. Dan lagi tak akidah yang besar-besar lebih banyak daripada ini insya-Allah. Ana sendiri kita akidah di antara kitab yang saya khatam lah. contohnya kitab uh, mesti ke hadis jilid yang pertama beriman kepada Allah taala. Alhamdulillah kita khatam. Kemudian kitab yang ditulis oleh Syamul Al Qadi Al-Mandili nama dia kitab Uh, perisai bagi sekalian mukallaf pada menyatakan akidah salaf. Ha, nah, jadi kita dah khatam beberapa puluh siri kuliah. Semua dalam YouTube ada, Alhamdulillah. Dan siri-siri beriman, siri-siri rukun iman yang ditulis oleh Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang, Hafizahullah Ta'ala. Dia ada mukaddimah akidah, kemudian enam rukun, semua dihurai, semuanya saya khatam, kita kata Alhamdulillah. Ini di antaralah. Di antara kitab-kitab yang kita baca. Dan uh, Al-Rukun Iman yang ditulis oleh Syekh Muhammad Naim Yasin. Ada kita khatam. Dan banyaklah kitab-kitab yang, yang, tentang iman ini. InsyaAllah kitab ini kita akan khatam. Khatam dah beberapa kali dah. ni kali yang keberapa dah ni. Daurah kita ni insyaAllah. Ha, nah, dulu mungkin peringkat awal dulu kita baca dengan MP3 je lah. Tak ada, ada gambar. Sekarang ni ada gambar pula ada YouTube, ada live dan macam-macam alat-alat yang ada ni. Belajarlah tuan-tuan, jangan sampai AI yang lebih pandai daripada pandai daripada kita. Nah, sekarang ni mazhab baru timbul ni. Dia panggil mazhab AI. Ha, jadi AI ni kadang-kadang dia pandai belaka dia tu. Dia tanya benda pandai belaka. Tapi sehari dua ni nampak macam boleh percaya lagi. Masa depan kita tahu perbuatan orang ni kita bukannya boleh boleh percaya 100% lepas pada ni. Kita takut dia ada masuk unsur-unsur yang lain. Wallahu alam. Tamaklah perbincangan kita, mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.